Masakan rendang dikatakan sebagai masakan yang paling sedap di dunia, guys. Siapakah yang menjadi pemilik kepada masakan ini? Razli Studio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Razli Studio. Bagi Anda yang pertama kali hadir di channel ini, saya ucapkan selamat datang. Welcome to my YouTube channel. Selamat bergabung di channel ini. Bagi Anda yang belum subscribe ini channel, saya ucapkan terima kasih. Salam persahabatan, salam perdamaian, salam setara kepada yang hadir di channel ini. Sebagai informasi, Razli Studio berasal daripada Sabah, Malaysia dan lebih kepada konten video reaction, guys. Sebelum kita kepada video ini pada hari ini, saya mendoakan kepada Anda yang hadir di channel ini, semoga Anda sehat walafiat, memudahkan urusan, sukses dunia dan akhir. Amin ya rabbal alamin. Dan pada hari ini, Razli Studio tertarik dengan satu video yang berjudul Rendang Indonesia atau Malaysia punya. Wow, jadi question, guys, question mark. Siapa yang punya? Malaysia kah? Indonesia punya? Dan sebelum itu, video ini saya dapat daripada channel ML Studio. Seperti biasa, jangan lupa berikan sokongan dan dukungan ke channel ML Studio dengan memberikan subscribe, like, share, dan juga komen-komen yang membina, guys. Tanpa basa-basi, guys, ayo kita sama-sama simak video dengan kiraan 3, 2, 1, go. Bagi kita, sampaikan CNN menamakan rendang ini sebagai salah satu masakan yang tersedap di dunia. Bukan calang-calang. Tersedap di dunia, However, guys. the chicken skin isn't crispy. Dalam buku Indonesia-Malaysia Relations, Cultural Heritage, Politics and Labour Migrations, dia menyatakan bahawa rendang ini bukan berasal dari Indonesia, bukan berasal dari Malaysia, namun rendang ini berasal dari Minangkabau. Okey, sejarahnya rendang ini dari Minangkabau sebab berasal dari perkataan marandang dalam bahasa Minang, iaitu marandang. memasak dengan sangat lama. Ini terbukti sebab kalau kita masak rendang tak adalah yang sekejap, satu Ya, jam. betul. Kadang macam lama nak kacau sampai minyak pecah. Saya tak pernah buat rendang, tapi saya tahulah macam mana masak rendang tu. Sebagaimana video saya yang lama dalam sejarah adat Pepati dan adat Temenggung, di mana para perantau Minangkabau sebelum ini dia merantau membawa makanan rendang tersebut, kerana makanan rendang ini dia bersifat tahan lama, dia tak cepat rosak kerana cara memasak dia tu yang lama tu, jadi dia tahan lama. So dia bawa ke semasa merantau sehinggalah sampai ke Semenanjung dan juga sampai ke negeri-negeri lain. Dan apabila tiba di Semenanjung, masakan rendang ini telah bercampur dengan resipi atau rempah ratus tempatan. Bagi masyarakat Minangkabau gitu. pada zaman dahulu, rendang ni adalah satu makanan wajib pada majlis keramaian seperti majlis khatam Al-Quran, majlis perkahwinan, dan majlis istana dan Majlis sebagainya. istana. Dia Oh, macam dan kalau tak sebagainya, ada guys. rendang ni rasa macam makan nasi kosong je. So macam Ya. rendang ni memang satu makanan wajib bagi masyarakat Minangkabau. Dalam memasak rendang ni dia ada 3 tahap. Yang pertama adalah tahap berkuah, kemudian tahap setengah kering dan tahap kering. Oh, kering. Okey, di mana rendang yang selalu kita makan semasa raya ni dia di dalam tahap setengah kering. Sementara rendang yang kalau kita pergi ke Indonesia atau ke luar negara tu, rendang ni jenis yang tahap kering. Beza di antara rendang yang berasal daripada Indonesia dari Sumatera dengan rendang yang dari Semenanjung adalah rendang kita menggunakan kerisik, sementara rendang di sana dia tidak menggunakan kerisik. Okey, dan rendang ni kita tahulah sebab dia salah satu makanan yang menjadi rebutan orang-orang Malaysia Ya, dan orang-orang benar. Indonesia, Saya pun kerana sangat rendang suka, ni guys, ada makan dekat rendang. kita di Malaysia dan ada juga dekat sana di Indonesia. So memang jadi bahan rebutan lah. Dia kata rendang dari sana, rendang dari sini. Sebenarnya rendang ni jauh ada sebelum tahun 1945, iaitu Oh. rendang ni dari komuniti tahun masyarakat Minangkabau itu 1945 sendiri. lah, guys. So Rendang kita ini sebenarnya sudah dah ada. tahu rendang bukan berasal dari Malaysia dan bukan berasal dari Indonesia, tapi rendang berasal dari komuniti orang Minangkabau itu Komuniti sendiri yang orang membawa kepada Minangkabau. kedua-dua negara tersebut. Okey. Demikianlah video daripada channel ML Studio, guys. Satu perkara yang paling menarik dalam video ini, rendang dikirap sebagai makanan paling sedap di dunia. Persoalannya, di awalnya, rendang ini milik siapa? Milik Malaysia kah? Milik Indonesia kah? Dalam buku Indonesia Malaysia Relation Culture Heritage Politics and Labour
Migration mengatakan bahwa rendang ini bukan berasal daripada Indonesia maupun daripada Malaysia. Dan rendang ini berasal daripada komuniti Minangkabau, guys. Kenapa rendang ini dikatakan sebagai makanan masakan yang berasal daripada Minangkabau? Karena perkataan rendang itu berasal daripada perkataan Minangkabau yang disebut sebagai marandang, yang bermaksud memasak dengan waktu yang sangat lama. Menurut adat Pepati dan Temenggung, bagaimana makanan ini tersebar luas. Makanan ini dibawa merantau hingga ke tanah Melayu oleh orang-orang Minangkabau pada waktu itu. Dan makanan ini sebenarnya walaupun dibawa dalam tempo yang lama, dia tahan lama, guys, karena dimasak dengan tempo yang lama. Jadi dari segi ketahanan makanan ini memang cukup lama. Makanya daripada Minangkabau sampai ke tanah Melayu, mereka masih boleh membawa makanan ini dan masih lagi dalam keadaan yang bagus, guys. Perkara menarik, apabila makanan ini dibawa ke tanah Melayu, dia bercampur dengan rempah yang ada di tanah Melayu dan diubah menjadi tetap namanya rendang, tapi dari segi resepinya ada sedikit perubahannya, guys. Rendang ini pada kebiasaannya sama ada di Malaysia ataupun di Indonesia dijadikan sebagai hidangan wajib, guys, dalam setiap acara seperti khatam Al-Quran, seperti perkahwinan, majlis-majlis keramaian dan sebagainya. Saya sendiri sekiranya saya pergi ke tempat pernikahan, perkahwinan, perkara yang paling saya cari dalam majlis itu ialah makanannya, guys. Makanannya yaitu rendang ayamnya. Tidak kisah sama ada rendangnya masak berkuah, setengah kering ataupun kering. Asal namanya rendang itu tetap dicari, guys. Itu kebiasaannya dan menjadi satu kewajiban bagi yang mengadakan majelis seperti perkahwinan dan sebagainya untuk menyediakan masakan yang berasaskan kepada rendang ini, guys. Karena apa? Sekiranya contohlah majlis perkahwinan. Majlis perkahwinan, masakan yang wajib dihidang oleh pengantin ialah masakan rendang. Karena sekiranya rendang tidak ada, seolah-olah majlis itu kosong, guys. Sama juga di Aidilfitri. Sama ada Hari Raya Aidilfitri ataupun Hari Raya Aidil Adha. Masakan rendang merupakan masakan wajib. Sedangkan dalam lagu pun ada disebut, guys, masaklah rendang dalam lagu Hari Raya Aidilfitri. Ini menunjukkan bahwa masakan rendang menjadi tren kepada sesuatu perayaan, guys. Sama ada majlis hari jadi, majlis perkahwinan, sambutan Hari Raya Aidilfitri, Aidil Adha, dan juga perayaan-perayaan lain pun turut serta menyediakan masakan rendang ini, guys. Dalam buku Indonesia Malaysia Relation Culture Heritage Politics and Labor Migration mengatakan bahwa rendang ini berasal daripada komuniti Minang, guys, yang telah pun wujud pada tahun 1945. Dan kalau kita melihat dari segi penyediaan masakan rendang ini, wow, hari ini macam seolah-olah jadi cheap, guys. Tidak apa, hari ini kita coba ubah topik sedikit. Hari ini kita bercerita tentang masakan. Rendang ini disediakan dalam tiga masakan ataupun tiga peringkat: berkuah, setengah kering, dan juga kering. Dan di Malaysia biasanya rendang yang disediakan ialah setengah kering, ada sedikit-sedikit kuah minyaknya, guys. Dan di Indonesia dan juga di luar negeri biasanya dihidang dalam keadaan yang kering, guys. Dan kalau saya lebih suka yang kering, guys, karena dia senang dikendalikan berbanding dengan yang ada sedikit kuah-kuahnya. Tapi tergantung ya kepada individu tertentu. Ada mereka yang suka berkuah, ada mereka yang tidak suka berkuah. Karena itu tergantung kepada selera masing-masing. Kesimpulannya, komuniti Minangkabau yang ada di Indonesia dan juga di Malaysia, kedua-dua negara ini memiliki resepi rendangnya. Perbedaan yang ada di Indonesia dan di Malaysia, Malaysia menggunakan kerisik, tetapi di Indonesia tidak menggunakan kerisik. Cuma itu sedikit perbedaan, namun namanya tetap sama, yaitu masakan rendang, guys. Apapun menurut saya, rendang ini merupakan makanan ataupun masakan penyatu antara Malaysia
dan Indonesia, karena kedua-dua masakan ini ada di Malaysia dan juga di Indonesia, bahkan ada di Brunei, bahkan ada di Singapura, bahkan ada di Thailand guys. Cuma mungkin berbeda dia punya nama guys. Apapun, jadikanlah rendang ini sebagai satu makanan penyatu antara Malaysia dan Indonesia dan menjadi asbab kepada kita bersatu guys. Itu sedikit sebanyak pandangan daripada Razli Studio. Sekiranya Anda mempunyai pandangan sendiri terkait dengan masakan ini, ataupun Anda mempunyai masakan yang spesial berkaitan dengan apa juga masakan, Anda boleh komen di bawah. Sekian, jumpa lagi di next video. Assalamualaikum, bye bye.